Assalamualaikum. Cakap. Assalamualaikum. Okay. Dari mana abang? Okay. Dari mana ni? Daripada Meru Ya. Tumikai di Meru ni. Ya, yeah, okay. Seinggit sekilo ya. Okay. Tumikai segar-segar ni. Okay, sekian terima kasih ya. Ini kalau ni, kita ambil kat kamar juga lah. Yelah, okay, tak apa lah. Air pun kita je murah ya. Okay. Cepat sikit-sikit jadi. Dah banyak. Ini kena tukar banyak baru dia boleh. Iyalah. Ini bagi